Ama? Atma Anwar. Bil Atma Anwar. Hello, Mom. What you doing? I make a big one. On Can you make a big bubble, please? Yeah, of course. Thank you. Wow, so big. Can you make more bubble, big bubble? Atuk. Is our room big? My G-less. Apa nama Tok Wan? Tok Amir bin Sawat. Apa nama Opa? Umi Kasol. Apa nama Amma? Ahmad Amma bin Ahmad Anwar. Apa nama Usin? Ahmad Rizki Hujan. Okay. Bin Anwar. Apa nama Mima? Ada Mak. Ada Mak. Siti Faizah. Siti Faizah bin? Abdul Hamid.